Okey, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih atas kerjasama cikgu dan kehadiran cikgu mengikuti taklimat Kewajangan Catur MSSD Kuan Pasu pada tahun ini. Jadi untuk tak buang masa, saya menjemput cikgu Farida Farlisa selaku PKKO SK Binjal untuk memberi sepatah dua kata pada petang ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Farida. Ya, baik, terima kasih pengacara majlis. Lama dah tak cakap. Sudah. Berdebar rasa. Okay, selamat datang kepada semua cikgu-cikgu DGM kita pada petang ni. Saya harap semua sihat dalam keadaan kita. Ya, keadaan kita pandemik 19 ni. Terlebih dulu saya mengucapkan tahniah dan terima kasih pada semua, terutamanya guru-guru yang sangat committed, ya, iaitu PT kebangsaan kita, tak lain tak bukan Cik Shahnaz daripada SK Binjal, begitu juga pada abita-abita kita yang yang bijaksana melaksanakannya nanti, abita apa, abita judges, kan kan Shahnaz, kan? Ya, judges, Iaitu Puan Rashika daripada SK Binjai. Saya sebut satu-satu, memang saya nak sebut satu-satu sebab saya inilah, saya hargai semua pengorbanan cikgu. Puan Nurashika daripada SK Binjal, Puan Faizah, semua puan ke ni? Kalau saya silap, beritahu nah. Semua puan. Okey, baik. Puan Faizah daripada SK Darul Aman Haid, sebab meeting kita ni lama jadi saya boleh sebut satu-satulah, kan? Okey, kemudian Cik Alias pada SMK Changlun, Encik Saiful Nizam daripada SMK Paya Kemunting, Encik Zulkairul, ni saya kenal ni, daripada SK Bandar Baru Sintok, Encik Muhammad Rizalman daripada SBP Integrasi Kubang Pasu, Gunalan, Encik Gunalan daripada SJKT Ladang Paya Kemunting, dekat je ni. Okay, kemudian Puan Hayati Yahya, SK Binjal, Puan Nurul Huda, SK Bukit Tinggi, Puan Zeti, SMK Bandar Baru Sintok, Puan Premila, SKT Darul Aman, Nurul dan Nurul Aida daripada SMK Seri Mahawangsa. Okay, baik. Tengok nama pun memang dah nampak dia punya talent jadi arbiter tu. Okay, baik. Saya ucapkan tahniah dan terima kasih setinggi-tinggi. Terima kasih pada cikgu-cikgu semua. Ya. Bungkus lumus menyiapkan sebelum dan harap semasa dan kemudian selepaslah untuk pertandingan catur peringkat MSSD Kubang Pasu 2010. Okay, kemudian sedia maklum semua, kejohanan catur MSSD Kubang Pasu. Kubang Pasu kita bertarikh 28 Ogos, ya, hari Sabtu. Kita buat hari Sabtu ni sebab kita tak nak ganggulah PGPR. Lepas tu petang hari Rabu ada koko. Jadi kita ambil dan Cikgu Shahnaz sendiri pun bagi inilah bagi sebab kenapa kita buat hari Sabtu. Kita tak nak ganggu PGPR yang berlangsung pada setiap hari sampai tengah hari, petang ada ada kelas kafa pula, lepas tu hari Rabu ada kelas koko pula, ya, daripada pukul 9 pagi hingga 5 petang, ya. Saya tahu dan saya maklum, semuanya memang dah maklum lah benda ni dan saya ulang balik lah, ya, hingga 9 pagi 5 petang satu hari kita adakan dan harap pada hari tu semua berjalan dengan lancar, habis dengan dalam keadaan baik lah. Kalau ada masalah pun mungkin ada masalah sikit-sikit je, itu biasa. Platform kita Leeches. Leeches ni platform untuk
cash lah kan. Okay, tempat rumah masing-masing. Okay, yuran adalah percuma. Ya, kita adakan juga pertandingan catur online ni ialah untuk memastikan murid-murid sekolah rendah, sekolah menengah mendapat markah untuk PJSK nanti. Kita boleh tambah markah untuk PJSK nanti. Ya. Ini dah peringkat MSSD eh. Jadi sekurang-kurangnya kita membantulah murid-murid kita. Oleh itu kita buat ni semuanya telah maklumlah eh, mengikut mengikut kesesuaian kita pada pada ketika ini eh, kita mengalami masalah pandemik ni eh, tak habis-habis. Rasanya bulan 9 ni pun rasa tak habis lagi, kita tak masuk sekolah lagi kot bulan 9 ni rasanya. Betul tak? 19,000 kes semalam. Hari ni tak tahu berapa. Kita doa je lah. Okay, jadi baguslah kalau kita buat online dan kita ada pertandingan-pertandingan untuk murid. Ya. Kalau tak ada pertandingan langsung, payah juga kan murid nak dapat markah. Eh, kita kadang-kadang koko ni pun ada juga pertandingan lain, tapi macam apa, terskat, apa, terhad sebab mungkin dia orang tak ada internet yang cukup kan, masalah-masalah peranti, tak ada laptop, ada data je tak ada, tak ada apa, tak ada unify yang cukup untuk buat semua ni. Jadi kita bersyukurlah benda ni dapat berjalan dengan baik dan perancangan dia sangat licin, sangat sangat lancar lah. Yuran kat sini adalah percuma. Kategori yang kita pertandingkan ialah bawah 12 lelaki, perempuan bawah 12, lelaki bawah 12, perempuan bawah 12, lelaki bawah 15, perempuan bawah 15 dan 18. Bawah 18 lelaki perempuan. Dan untuk 4 orang peserta mendapat johan hingga 4 orang peserta mendapat johan hingga ke tempat keempat lah. Setiap kategori akan mewakili MSSD Kubang Pasu pada bulan September nanti. Kemudian saya harap jika ada masalah ya, bagi tahu saya sendiri ataupun Cik Shanas lah pada ketika ini eh, sebelum pertandingan berlangsung pada 28 tu, jika ada apa-apa masalah bagi tahu. Jadi kita dapat selesaikan dengan baiklah. Nanti jadi hari kejadian nanti masalah tu tak ada langsung ataupun kurang. Jadi kat situ dia, kita nampak elok lah. Kalau rasa ada apa-apa yang nak dibangkitkan, nak diusulkan, nak di nak dicadangkan, bagi tahu awal eh, kita boleh fikir-fikirkan bersama dan kita pun ada grup WhatsApp, jadi kita boleh carilah solusinya. Jangan ujung-ujung nanti baru nak bagi tahu, jadi kita payahlah ya. Okey, saya harap berjalan dengan lancarlah untuk 28 hari bulan nanti dan diberitahu semua sijil dan hadiah peserta disposal kan Shanas oleh PPD. Dan jadi saya tak mahu kita guna duit kita sendiri. Kita cari lain lah. Kita cari solusi lain macam mana jika murid tu tak dapat hadiah. Eh, tak perlu guna duit cikgu sendiri. Itu tak elok lah, tak bagus kita amalkan. Ada benda lain lagi yang kita boleh usaha selain kita guna duit kita sendiri, duit cikgu sendiri. Ya. Jadi kalau apa-apa berkaitan kurang, berkaitan masalah kewangan, bajet ke apa ke, bagi tahu awal. Ya. Sekolah pun ada peruntukan sendiri dan kita boleh cari di mana-mana sebelum kita gunakan duit kita sendiri. Okay, saya harap itu sahaja daripada saya. Terima kasih.
Terima kasih kepada Cikgu Farida, panjang lebar penjelasannya. Okey, kita masuk agenda seterusnya ya. Okey, kejohanan catur kita buat 28 dan 28, saya ulang sekali lagi hari Sabtu. Okey, kenapa kita buat hari Sabtu? Sebab PPD dia tak bagi kita ganggu waktu PDPR. Jadi saya terpaksa ambil hari Sabtu, hari cuti sekolahan. Maksudnya game kita ni kena main sehari. Kalau kita buat hari Ahad teman kami, saya perlukan 2 hari. Jadi bila saya buat hari Sabtu tu, maksudnya saya cuma perlukan guna 1 hari. Itu saja yang PPD bagi. Dia selalu buat hari Jumaat, teman saya hari Sabtu, saya pilih hari Sabtu. Okey. Berkenaan dengan kejohanan ni, kita ada 6 kategori. 12L, 12P, 15L, 15P, 15L, 15P, 18L, 18P. Okay, untuk penyertaan, saya tak hadkan penyertaan. Maksudnya, mana-mana sekolah boleh hantar penyertaan seberapa ramai yang boleh. Tapi, saya nak nasihatkan sekolah-sekolah sebelum tu pastikan setiap murid atau setiap pelajar dia ada webcam. Sebab kejohanan ni kita akan wajibkan penggunaan webcam pada round keempat. Penerangan lanjutan webcam tu nanti ketua editor akan maklumlah, cikgu. Okey. Pendaftaran, nanti saya masukkan Google Form dalam grup catur. Nanti cikgu boleh isikan pendaftaran peserta cikgu dalam Google Form tu. Satu Google Form boleh isi 4 peserta lah. Kalau cikgu ada 10 peserta, cikgu kena isi 3 kali lah. Sebab satu form tu cuma untuk 4 orang saja cikgu. Okey, dan setiap murid, kita akan gunakan platform Lichess. Jadi cikgu kena buka dululah akaun Lichess tu. Kalau yang dah ada, sebelum ni kita dah masuk virtual chess, kita dah siap dah kan akaun Lichess tu, semua dah siap. Kepada peserta baru, cikgu kena sign up dulu Lichess. Dan kat username tu, cikgu kena letak dulu kod sekolah. Contoh KBA 4005 underscore Zukairul. Contoh saya dah bagi, saya dah masukkan dalam grup jatuh. Okey, tarikh tutup pendaftaran pada 25 Ogos 2021. Hari Rabu. Maksud dia kita ada 20 hari untuk daftarkan untuk masuk kejohanan ni. Jadi saya nak nasihat, yang pertama sekali cikgu kena buka dulu akaun Lichess. Dah siap, dah ada username, baru cikgu isi form. Sebab dalam form tu dia minta cikgu username untuk akaun Lichess. Jadi kalau cikgu tak ada tu, jadi tak boleh nak isi lah. Jadi untuk langkah pertama cikgu, cikgu buka dulu akaun Lichess, set up dulu. Lepas baru cikgu isi dekat Google Form. Kalau ada cikgu nak tanya, cikgu boleh tanya terus lah. Tak payah tunggu last-last apa. Cikgu tanya yang ada cikgu yang tak faham. Okey, saya ada lantik admin untuk mengawal pendaftaran dan kejohanan. U12, Cikgu Rizalman dari SBPI Kebang Pasu akan jadi admin untuk U12. Bawah 15, Cikgu Nur Aida dari SMK Seri Mawangsa. Bawah 18, Cikgu Syaful Nizam dari SMK Paya Kemunting. Kalau cikgu ada masalah nak login ke nak join team, nak join tournament, cikgu ada masalah, nanti cikgu boleh call ya. Cikgu Rizalman, Cikgu Nur Aida ataupun Cikgu Nizam. Nanti saya masukkan nombor telefon dalam grup kita. Dah salah cikgu kat situ. Ada guna. Naknya yang dah U12, 9, 10, 11 boleh ya umum? U12 apa tu cikgu? Saya tak faham. Umur yang menyertai U12. Okey, yang untuk U12, peserta yang boleh menyertai daripada jenis 1 sampai jenis 6 lah. Okey. Okey, jenis 1 sampai jenis 6, mereka akan masuk bawah U12. Baik. Okey, dekatan 1, dekatan 3, U15, dekatan 4, 5, U18. Okey, dekat Google Form tu cikgu, dia ada kategori khas dan kita ada hadiah kategori khas. Okey, contohlah kata murid cikgu darjah tahun 2. Dekat situ nanti cikgu kena klik umur dia 8 tahun. Dekat Google Form tu.
Sebab kita ada anugerah khas, sebab kita ada tu terbaik 8 tahun. Sebab dia mungkin dia tak menang untuk, mungkin dia tak Johan ataupun dapat hadiah, mungkin dia dapat best umur 8 kan. Jadi kat situ kita beritahu. Jadi cikgu kena klik. Kalau dia umur 9 tahun, dia masuk U12. Dekat umur tu cikgu kena klik dekat dia umur 9 tahun. Boleh cikgu? Sama juga dengan U15 dan U18 pun. Kalau student tu dia kena satu, cikgu klik kat itu umur dia, dia masuk kategori 15. Tapi kategori keras tu cikgu klik dekat umur dia 13. Ataupun dia umur 14. Boleh cikgu? Terlepas kita buat dah. Okey, hadiah. Okey, hadiah ni macam terlepas. Hadiah ni untuk semua kategori. Johan hingga tempat ke-10. BPD bagi medal dan sijil pemenang. Untuk Johan dan tempat ke-10, dia akan dapat medal dan sijil pemenang. Tetapi untuk mewakili MSSD ke MSK, kita cuma ambil Johan hingga ke tempat yang ke-4 saja. Untuk semua kategori. Satu, kita ada hadiah kategori khas yang saya katakan, yang saya katakan tadi, kita ada terbaik 7 tahun, terbaik 8 tahun, terbaik 9 tahun, terbaik 10 tahun, terbaik 11 tahun. Untuk lelaki dan perempuan, kita ada terbaik 13, terbaik 14, terbaik 16, terbaik 17 untuk lelaki dan perempuan. Dan kita ada seorang terbaik lelaki dan seorang terbaik perempuan. Okey, sijil pemenang cikgu. Saya bagi Johan sampai nombor 15 cikgu. Untuk pemenang saya bagi Johan sampai tempat ke-15. Tetapi medal hanya untuk Johan hingga tempat ke-10 saja. Cikgu dapat cikgu lah. Medal untuk 1 sampai 10. Okey, sijil pemenang saya bagi Johan sampai tempat ke-15. Tempat ke-16 apa tu, mungkin dia akan masuklah terbaik 7 ke terbaik 8 yang tu saya tak pasti. Dan semua murid saya akan bagikan sijil penyertaan. Bentuk dia tak tahu lagi. Kalau PPD bagi bajet, saya akan bagi bentuk sijil yang betul lah. Kalau PPD tak keluarkan bajet, saya akan buat dalam bentuk e-sijil. Dan cikgu kena print lah. Okey. Johan Keseluruhan. Okey, piala ni kita akan bagi untuk Johan Keseluruhan bawah 12, bawah 15 dan bawah 18. Okey, kriteria dia nanti Cikgu Syaiful akan beritahu lah. Dan kita akan buat pemakahan dia macam tahun-tahun lepas lah. Okey, yang tak ada dalam grup catu nanti saya add balik. Dapat cikgu isi lah form tu, nanti saya dapatkan maklumat cikgu. Okey, ada cikgu nak tanya tak cikgu? Takat lah. Tentang penyertaan, pendaftaran dan hadiah. Ni tak ada. Tak ada dah. Kejadian kita ni macam tahun lepas ya cikgu. Cuma beza dia tahun ni kita buat online. Tahun lepas kita buat bahasa muka. Tu ya beza dia. Form C boleh join tak? Form C. Ya, form C. Ikut umur dia 18. Ikut umur kan. Okey, maksud dia kalau dia tak masuk 18 lagi dia boleh join lah. Ya, bagi kita ikut tahun kan? Ha, kita ikut tahun. Masuk dia, saya ingat dia kena 6 rendah lah. Ha, dia 6 rendah lah. Ha. Lower seat. Oh, boleh? Tapi cikgu boleh cek lah. Tahun dia. Dia dengan lebih daripada 18 lah. Ya. Okay. Terima kasih lah. Okey, sama. Ada lagi cikgu nak tanya tentang pendaftaran? Satu sekolah boleh masuk berapa orang, Cik Anas? Kita tak hadkan penyertaan. Maksud dia boleh hantar seberapa ramai yang boleh. Okey.
Bagus tu, hantar ramai-ramai. Nanti dapat CJ ramai. Ya, free kan? Tapi cikgu, ha, saya nak ni lah. Untuk murid cikgu yang cikgu rasa dia kuat, cuma saya nak pastikan cikgu sediakan webcam untuk dia lah. Sebab untuk, sebab kita akan wajibkan webcam ni, pengguna webcam pada round keempat. Kok nanti ada apa, apa isu berbangkit kan, tak puas hati. Ya. Betul tak? Ya, betul. Kalau tak ada webcam, bagi tahu. Nanti Cikgu Syahadah usahakan. Ya, bagus. posisi webcam saya ada masuk lah dalam grup catur tu. Cikgu dah nampak kan posisi webcam, tak apalah nanti kita Cikgu Syafa akan cerita balik lah. Ada cikgu, kalau cikgu kalau tak ada saya nak serah kepada Cikgu Syaful. Tanya je bila-bila masa, kami jawab bila-bila masa. Okey, tak apa kalau cikgu ada apa-apa ni cikgu tanya lah. Okey, saya serahkan pada Cikgu Syaful Nizam, ketua editor kita untuk penerangan berkenaan dengan undang-undang dan peraturan. Okey, Cikgu Syaful. Okey, assalamualaikum. Terima kasih kepada Cikgu Syanas. Nak tanya, nampak tak yang saya cuba paparkan ni? Boleh nampak. Nampak. Okey. Okay. Kalau saya suka nampak. Jadi tak ada orang. Okey. Nampak. Okey. Peraturan undang-undang ni saya dah send satu salinan ke dalam grup kita. Dalam grup WhatsApp. Apa yang tak ada nanti kita boleh add balik. Okey. Ni saya nak cerita lebih kurang macam ni lah. Okey, undang-undang untuk pertandingan catur kita untuk kali ini MSD ni kita akan guna pakai peraturan pertandingan catur majlis sukan sekolah-sekolah daerah yang diguna pakai oleh MSK, PD dan MLSSM. Okey, itu yang kita guna pakai undang-undang lah. Undang-undang dari segi semua dia lah. Ada panggil canceling ke apa punya masalah, tapi disebabkan kita main online kali ni masalah tu mungkin tak ada. Touch move ke apa mungkin tak ada tu masalah tu. Sebab dia guna online. Okey. Jenis pertandingan. Kita ada tiga kategori utama pertandingan, iaitu kategori 12, kategori 15 dan kategori 18. Di mana setiap kategori kita akan pecahkan kepada lelaki dan perempuan. Jadi semuanya akan ada 6 kategori. Untuk pendaftaran, seperti mana yang telah diberitahu oleh Cikgu Syahnaz tadi, umur dikira pada 1 Januari. Bulan 1 kita ni ya. Dia bukan ikut birthday dah. Kita kira bulan 1 ni. 1 Januari tu dekat layak lah. Bagi tiap sekolah dibenarkan mendaftar seberapa banyak pemain yang boleh. Okey. Ada siapa-siapa nak mencelah tentang umur? Okey, kata tak, saya teruskan lagi. Okey, pertandingan dijalankan secara individu ah. Pertandingan akan dijalankan secara individu. Okey. Susunan pemain. Okey. Susunan pemain berdasarkan pencapaian ataupun ranking pemain dalam rating di chess. Kalau pelajar kita yang baru mendaftar, dia memang rating dia rating rendah lah. Kalau pemain pelajar cikgu-cikgu yang dah ada akaun di chess dan dia duk main selalu, okey, rating dia biasanya kalau dia duk menang, rating dia akan rating tinggi. Dia akan jadi seeded yang pertama lah. Itu saja. Ada nak tanya tentang rating? Kita boleh pakai
akaun Lichess yang telah dibuka sebelum ni. Kalau pemain itu pernah mendaftar untuk Kejohanan Mahawangsa baru-baru ni. Okey. Kita boleh pakai yang tu. Sebab kita nanti saya cerita lagi selepas ni. Pasal pendaftaran. Okey. Pemain penggenap. Okey. Ni pemain penggenap ni macam biasalah. Kalau kategori, setiap kategori tu, bilangan pemainnya ialah ganjil. Tuan rumah dia akan diberi keutamaan lah untuk menampung pemain yang supaya jadi genap. Ataupun dia boleh offer kepada sekolah lain untuk menggenapkan jumlah pemain, bilangan pemain. Kita tak boleh main ganjil, kena main genap. Okey. Seterusnya, jumlah pusingan. Jumlah pusingan ditentukan berdasarkan bilangan pemain. Seperti dalam jadual ni ya. Kalau 16 orang saja pemain, kita akan bermain 5 pusingan. 32 pemain, kita akan bermain 6 pusingan. 64 pemain, kita akan ada 7 pusingan. 128 pemain, kita akan bermain sebanyak 8 pusingan. Dan seterusnya lagi lah kalau bilangan tu bertambah. Biasanya yang bawah 12 tu yang bertambah sebelum ni lah. Tapi disebabkan kali ini online, kita tak tahulah sambutan dia setakat mana. Ini pendaftaran pemain ni. Yang ni saya nak kata ni. Pendaftaran pemain dalam Lichess, kita akan bermulakan dengan kod sekolah dulu. Contoh kod sekolah kita KBA2023 underscore kemudian diikuti nama. Nama pendek ya. Kalau contoh ni Muhammad Ali bin Razak, kita boleh bubuh KBA2023 underscore Ali ataupun KBA2023 underscore Muhammad. KBA ni 2023 ni ialah kod sekolah masing-masing kan lah. Ini contoh. Tak pergi pakat bubuh KBA2023 lah, jenuh. Okey, ni contoh lah. Kita mulakan dengan kod sekolah. Underscore kemudian baru nama pemain. Untuk mendaftar dalam Lichess supaya kita seragam. Kita tahu yang depan tu ialah kod sekolah masing-masing. Dia nampak keseragaman kat situ. Seperti mana yang dibuat dalam Mahawangsa baru-baru ni, cantik tu. Tu saya apply ke sini pun, memang di MSK pun akan apply lebih kurang macam ni juga. Tapi MSK guna terlelo. Okey, tempoh permainan. Tempoh permainan ialah selama 25 minit. 25 minit tanpa masa tambahan. Mata pemenang akan di pemain yang menang akan diberi satu mata, setengah mata jika seri dan kosong jika kalah. Okey, pemain yang mendapat jumlah mata yang terbanyak akan menjadi johan dan seterusnya lah. Yang ni semua untuk jika mata sama, kita berdasarkan Lichess. Berdasarkan Lichess, dia ada sistem yang ni, kita akan guna sistem itu lah. Jadi itu sokok, tournament beja dan progresif kompetitif. Kita akan ikut 100% kedudukan di dalam Lichess. Bagi menentukan johan keseluruhan setiap kategori, iaitu kategori 12, 15 dan 18. Okey. Kita akan tambah mata markah di antara pemain lelaki dan juga pemain perempuan. Kita ambil 4 terbaik ya. 4 terbaik bagi setiap lelaki dan juga perempuan. Kita campur semua. Yang mana markah tertinggi, sekolah itulah akan dinobatkan sebagai johan keseluruhan bagi kategori itu. Kita ada 3 kategori ya, iaitu 12, 15 dan 18. Ini mata. Mata ni yang digunakan pakai di untuk MSSK. Kali ini saya cuba applykan ke dalam kita punya MMSD. Kalau semua setuju, kita boleh pakai mata ni. Nampak dia pun okey juga. Bat johan 8 mata, naik johan 6 mata, tempat ketiga 5 mata, tempat keempat 4 mata, tempat kelima 3 mata,
tempat ke-6 dua mata, tempat ke-7 sehingga tempat ke-10 satu mata. Okey, berkaitan dengan mata ni, saya buka lagi ya. Kalau ada apa-apa perubahan, cadangan untuk penambah baikkan ke apakah? Ada? Cikgu Syiful. Ya? Cadangan-cadangan. Boleh-boleh, cadangan. Contoh mata keseluruhan tu, cikgu, kita ambil 4 pemain lelaki, 4 pemain perempuan kan? Ya, betul. Okey, saya nampak ramai sangat tu. Sebab kita bimbang ada sekolah yang hantar tak ramai lah, contoh sekolah kecil-kecil kan. Okey. Boleh tak mata keseluruhan tu kita cuma ambil 4 base 4 ya? 4 base 4 untuk lelaki dan perempuan dia. Tak ada maksudnya kita ambil, tak kira lah dia lelaki, tapi kita ambil ambil base 4 saja. Base 4 saja antara lelaki dia dan perempuan, kita campur dua-dua tu lah. Ya. Macam mana cikgu-cikgu lain? Cadangan. Itu cadangan daripada PT kita. Cikgu-cikgu lain macam mana? Saya tak ada masalah tu. Boleh kita ubah masa kita mesyuarat ni, kita boleh ubah. Sebab tu dia terbuka. Sebab ni penentuan syarat kejohanan. Tak ada masalah. Cikgu-cikgu lain, ada apa-apa menyokong penuh ke cadangan yang dikemukakan oleh Cikgu Syana? Diam tu tanda. Itulah nak kata tu. Diam tu tandanya setuju dah dunia. Okey, nanti kita ubah. Okey, saya akan membetulkan sikit. Kenapa macam tu Cikgu Syabu ni? Alasan yang saya bagilah. Tahu. Okey, betul. Okay, sebab ada sekolah yang tak ramai. Ya, betul. Tapi kalau macam ni, dia jadi advantage pada sekolah yang ramai lah. Sebab dia ada 4 orang, ada 8 poin kat situ. Betul. Dia ada 8 orang kan. Jadi kita tukang, kita ambil terbaik 4 sahaja. Okey, terbaik 4 sahaja. Maksud dia terguna untuk U12, U15, U18 lah. Ya, betul. Okay. Sebab ada sekolah tu dia cuma hantar peserta yang kuat. Okey. Jadi saya minta pandangan semua orang lah. Tu, mereka setuju lah tadi tu. Mereka diam, tandanya setuju. Setuju tak apa, semua jangan. Dah setuju, betul dah tu. Semua benda ni cikgu kena cerita lah pada sekolah-sekolah cikgu tu, takut nanti dia jadi apa, kontroversi sikit lah. Cikgu nak bagi pemahaman betul. Okey, boleh lah. Kita akan teruskan yang lain, yang seterusnya. Okey, hadiah. Hadiah seperti mana yang telah dinyatakan, diberitahu oleh PT kita, itu kita ada hadiah individu. Medal daripada tempat pertama sampai tempat ke-10 dapat medal dan sijil. Manakala tempat ke-11 sehingga 15 dia dapat sijil sahaja. Dan seterusnya ada sijil bagi kategori-kategori khas yang bawah umur, kategori umur lah, itu umur 8, 9, 10, 11 tahun. Umur 13 tahun, umur 14 tahun, umur 16 tahun dan umur 17 tahun. Dia ada sijil pengiktirafan untuk menggalakkan pemain pelajar-pelajar kita masuk. Dan seterusnya Johan keseluruhan akan bawa pulang piala iringan kita, piala yang kita dipertandingkan tiap-tiap tahun tu. Dia boleh simpan lah, sekolah tu boleh simpan setahun. Okey, seterusnya tempat pengelolaan, tak apa. Pemain. Alatan pemain. Pemain perlu ada komputer atau laptop. Kalau tak ada, boleh guna telefon lah. Sebab tu saya tulis tidak digalakkan menggunakan telefon. Tapi kalau tak ada, bolehlah. Kita tak nak masalah, kita tak rigid sangat. Okey, pada pusingan yang ke-4, pemain yang berada di meja pertama sehingga meja 10, bukan 15 ya, 10. Meja pertama sampai meja 10. Saya lupa nak padam ni. Saya nak edit. Kalau 15 ni ramai sangat. Meja pertama sampai meja ke-10. Dikehendaki menggunakan sebuah kamera. Webcam lah. Kegagalan menyediakan kamera akan menyebabkan pemain itu dikira kalah.
Ingat nah. Pada pusingan keempat, setiap kategori. Kategori 12, 15 dan 18. Perlu menyediakan webcam, kamera. Okay. Untuk meja pertama sampai meja ke 10 sahaja. Mula-mula kita cadang nak buka sampai 15 lagi, takut ramai sangat, takut kemampuan pelajar-pelajar kita, ibu bapa kita untuk menyediakan kamera ni terhad. Jadi kita cut jadi setakat meja ke 10 sahaja. Iaitu seramai lebih kurang 20 orang pemain yang pertama lah. Perlu menyediakan kamera. Ingatlah, gagal menyediakan kamera, kita disqualify. Yang kita pemain tu akan dikira kalah pada pusingan itu. Dia kira kalah terus. Okey. Dia tak kira tak payah main dengan masa tu. Kalau tak ada kamera, kira tak ada main. Sebab tu kita bagi pemain-pemain cikgu yang cikgu rasa dia kuat, perlu suruh dia sediakan kamera lah. Kamera ni guna phone yang lagi satu pun tak apa. Sebab phone lagi satu pun dia jadi dua-dua tu boleh tangkap. Satu dia main, satu lagi kita gunakan dia sebagai kamera. Boleh guna dua phone lah. Ini posisi dia. Posisi nak ambil kamera tu letak macam mana? Macam ni ya. Ambil kat tepi tu bagi nampak. Kalau dia guna laptop, bagi nampak laptop dia, apa yang dia tengok. Tangan dia, kena bagi nampak lah. Kalau dia guna phone, bagi nampak kedua-dua belah tangan tu. Sebab tak tahu, satgi dia pegang satu tangan dia guna phone, satu lagi dia guna dia tengok buku ke apa ke, tak boleh kan. Sebab tu kedudukan kamera bagi nampak macam ni. Okey, setiap pemain dilarang membawa atau menggunakan peralatan yang mengganggukan ketelusan permainan seperti buku catur dan sebagainya. Ada nampak buku catur ke duk tepi dia tu pun, tu masalah. Bila arbiter check tengok, ada buku catur duk tepi. Tak boleh. Ataupun ada papan lain, papan catur, dia buka satu papan kat luar, kat tepi pun tak boleh, dia buka papan sendiri. Walaupun dia anggap kata nak bagi mudah tengok, tak boleh ya. Kita main semua on the board. Kalau tengok sebelah tu ada lagi unsur-unsur yang boleh menyebabkan dia ambil kesempatan. Sebab main online ni macam tu lah. Okey, bagi komputer yang tidak mempunyai fungsi mikrofon, pemain boleh menggunakan mikrofon tambahan lah, mudah alih. Dan juga earphone. Amin. Ya? Ada apa, Yoh? Okey. Cikgu, saya ayat 9.5 tu, sebab dia kata mikrofon telinga tidak dibenarkan digunakan. Tu saya tak faham tu. Oh, mikrofon telinga. Mikrofon telinga. Ayat tu tak ada noktah, saya tak faham. Mikrofon mudah alih dibenarkan, lepas tu mikrofon telinga tidak dibenarkan. Apa beza mudah alih dan mikrofon telinga? Mikrofon ni hak cakap tu. Hak ni mikrofon hak kat telinga, hak yang orang duk main game tu. Hak orang duk main game tu. Panggil mikrofon kat telinga. Saya tak tahu bahasa Melayu tak biasa. Saya aku belik-belik dalam internet, mereka tulis macam tu, saya pun copy macam tu. Jadi earphone tidak dibenarkan. Ayat tu tak ada titik tu. Ada pembetulan, confuse. Okey, tak apa. Nanti kita buat pembetulan kat situ. Nanti headphone tu, headphone. Parent confuse. Earphone ataupun headphone lah. Dalam orang putih tu dia dah lah senang. Earphone dan headphone tu tidak dibenarkan. Yang boleh mudah alih tu external. Yang microphone yang mudah alih tu kita benarkan. Headphone tu. Kita takut dia bercakap dengan orang lain. Orang lain main abang kat dia. Okey. Itu, ada lagi nak tanya? Tak ada, kita teruskan kepada tanggungjawab pemain. Pemain tidak dibenarkan meninggalkan meja permainan ketika permainan sedang berlangsung. Pemain perlu menyelesaikan urusan peribadi ketika masa senggang.
Masa dia free tu dia boleh selesaikan urusan dia lah. Masa kita break ada masa 5 minit lebih kurang tu, penganjur juga tidak akan bertanggungjawab sekiranya pemain disconnect atas apa jua sebab, seperti bateri habis ke, internet terputus ke, bekalan elektrik terputus ke, kerosakan peralatan dan sebagainya, yang datang daripada sebelah pihak, dari sebelah pihak pemain. Untuk itu pemain dinasihatkan untuk menyediakan backup plan untuk menghadapi sebarang kemungkinan. Yang ni kita minta simpang lah. So kejohanan tu berlaku macam ni ya. Sebabkan bateri habis ke, sebab tu dia kena cas sentiasa lah. Itu utamanya elektrik lah. Bekalan elektrik yang guna laptop, bekalan elektrik. Kalau boleh cari laptop yang ada bateri dia boleh simpan lah. No. Ni pakai laptop yang tak ada bateri tu mampu hirap lah. Bateri habis, ni elektrik terputih, sama-sama putih, sama-sama disconnect terus. Itu bahaya lah. Okey, pemain tidak dibenarkan untuk mematikan fungsi mikrofon sepanjang pemain. Mic ah, mic. Dia kena buka sedia nak, supaya editor yang memantau dia boleh dengar apa yang berada di sekeliling dia tu. Kukuk ada orang main habang ke apa ke kan. Boleh kukuk dengar-dengar pelan-pelan. Jadi dia kena buka sedia. Pemain tidak dibenarkan untuk membuka sebarang muzik atau menyanyi serta berkata-kata. Dia nak cakap sorang-sorang dia sepanjang permainan berlangsung. Kecuali bercakap dengan Peter. Okey. Dia tak boleh buka muzik lagi sebab mic dia on. Lagi dia buka muzik dekat dengar dekat mic lagi dengar habis semua orang. Dia kacau habis pemain. Pemain yang duduk lawan dengan dia tu. Sebab tu kita tak benarkan dia. Kalau boleh dia duduk bilik yang tertutup. Okey, jauh daripada dapur ke, duduk dalam bilik dia tak apa. Jangan buka radio. Pastikan tak bunyi gangguan lah. Tak ada gangguan sepanjang pertandingan berlangsung. Okey, itu antara tanggungjawab pemain. Okey. Pemain tidak dibenarkan untuk penipuan ah. Pemain tidak dibenarkan mendapatkan apa jua bantuan luar sama ada daripada buku, majalah, chess engine, orang lain dan sebagainya. Sebab tu kita tak mau ada sebarang bentuk majalah chess, buku chess duduk tepi komputer dia tu ataupun dekat dengan meja dia tu. Dia duduk pegang handphone tepi meja dia, depan meja dia ada papan catok ke apa ke, tak mau. Tak pergi pemain lain boleh argue. Ada orang datang ni, ada benda ni sebab benda tu yang kita larang. Okay. Semua pemain yang dimainkan sepanjang pertandingan ini berlangsung akan dianalisa menggunakan fungsi khas di dalam Lichess yang dipanggil Fair Play Tournament Report. Sebab tu keputusan pertandingan akan diumumkan 3 hari selepas tu. Selepas hari kejohanan. Baru 3 hari lepas tu baru kita umumkan siapa dia johan. Sekolah mana akan dapat johan keseluruhan. 3 hari sebab Lichess memerlukan masa lebih kurang 3 hari ya untuk menyemok fair play. Pemain-pemain ni ada tak unsur-unsur penipuan dalam gerakan mereka? Lichess dia pun ada sistem macam tu. Kalau dia tiru buku bulat-bulat, artinya nampak Lichess boleh detect. Dia sampai tak ada kesalahan langsung, orang kata. Pergerakan dia solid macam Grandmaster. Lichess dapat detect. Sebab tu kalau yang mana pakai enjin tu, memang dapat detect. Namanya akan dibar dalam sistem Lichess dan dia kita akan kira sebagai disqualified. Kita tak bagi dia menang. Sebab tu kita perlukan masa lebih kurang 3 hari selepas kejohanan
Jadi paling awal akan diumumkan masa merdeka. Paling awal. Masa merdeka itu 31 hari bulan. Ataupun kalau penganjur nak anjak sehari lagi, sebab 31 tu hari cuti, boleh bu satu hari bulan. Baru umum peserta yang Johan, tempat pertama dan seterusnya. Okey, sekiranya penganjur ataupun arbiter mendapati ada sesuatu yang mencurigakan, siasatan lanjut akan dijalankan dan sekiranya terbukti dengan jelas dan kukuh, tindakan yang sewajarnya akan diambil ke atas pemain tersebut. Termasuklah ban dia selama 2 tahun dari mana-mana kejohanan yang dianjurkan oleh MSSK dan MMSD. Hanya peringkat kita sajalah. Tak bagi dia ming. Kita peringkat negeri Kedah lah. Kalau terbukti dia menipu lah. Dalam sistem chess ni banyak kali lah. Sistem tu dapat detect pemain-pemain yang menggunakan enjin semasa bertanding. Banyak kali dah benda ni terjadi. Pemilihan pemain ke MSSK. Okey, seperti mana yang diberitahu oleh PT kita tadi, pemenang tempat pertama sehingga tempat keempat akan dipilih mewakili daerah Kubang Pasu. Sekiranya pemain yang terpilih menolak untuk mewakili daerah, pemain yang berada di tempat kelima dan seterusnya akan dipilih sebagai pengganti. Okay, kalau yang nombor tiga tu dia patutnya dia mewakili daerah tetapi dia menolak, kita akan pilih pemain yang nombor kelima lah. Kalau dia pun tak mau, kita akan pilih nombor yang keenam sampai kita jumpa yang mau. Yang mau mewakili daerah. Nama saja wakil daerah tapi duduk kat rumah juga. Okey, pendaftaran akan borang pendaftaran secara Google pun akan dibina akan dan di-share. Okey, itu saja berkaitan dengan peraturan permainan catur di peringkat MSD kita. Saya serahkan kembali kepada Cikgu Shahnaz. Kalau ada pertanyaan, boleh bertanya. Saya akan mencelah dan cuba jawab kalau boleh. Okey, Cikgu Shahnaz. Okey, terima kasih Cikgu Saiful atas penerangan tentang peraturan dan undang-undang. Jadi saya tambah sikit dah Cikgu Saiful. Tambah. Okey, yang pertama berkenaan dengan webcam. Contohnya, mereka ni dua beradik. Jadi cikgu-cikgu, mereka kena sediakan dua webcam. Maksudnya satu webcam tak boleh kongsi dua orang. Betul. Satu webcam untuk seorang. Kalau ada dua beradik, satu webcam untuk seorang. Kosti mereka, cikgu nak letak dia jauh sikit lah. Maksudnya letak di bilik yang berlainan supaya dia tak asing. Okay, link untuk kamera kita akan guna Google Meet. Dan cikgu beritahu kat student cikgu kalau nak komplain pada editor, kalau cikgu nampak peserta lawan cikgu, murid cikgu tu dia melakukan cheating dan sebagainya, cikgu print shot dulu ataupun print screen dan jadikan tu sebagai bukti untuk cikgu maklumkan kepada editor. Okey, betul. Okay, sebab kalau cikgu tak print screen, sebab kita bukti dia tak ada kan. Nanti cikgu beritahu, cikgu call editor. Dan editor cikgu tak ada bukti, payah dia kita kancah dia sebagai mengganggu editor lah. Lepas tu sebelum nak call editor, cikgu ada ni, cikgu kena print screen tu. Kesalahan yang open yang tu buat. Okay, mungkin ada orang tertanya-tanya kenapa kita menggunakan webcam di round keempat. Kenapa kita tak gunakan di round pertama lagi? Okay. Saya ni cikgu, saya dapat berbagai inilah aduan, berbagai macam-macam lah. Mungkin ada yang duduk di pendalaman tu, dia perlukan data yang unlimited cikgu, sebab kita nak guna Google Meet ni, dia perlukan data yang banyak. Kalau dia cakap pakai 30 gig tu, sehingga 50 gig dekat habis itu lah. Lepas tu kita mulakan webcam ni dengan round keempat. Sebab saya kena jaga juga. Player daerah, player negeri saya kena jaga. Kalau kita tak pakai kamera langsung, dia akan mengganggu yang player-player daerah ni ataupun player-player negeri ni. Dan kalau kita pakai dari mula, dia mengganggu pula yang student-student
yang di pedalaman tu yang pakai data kan. Jadi kita start pada round keempat. Okey, boleh cikgu dah? Semua setuju dah? Ataupun ada yang cadangan lain nak kok-kok lah nak kata kita nak guna dalam round satu ke? Oh, jenuh. Jenuh datang. Itu alasan yang saya gunakan lah cikgu sebab masa virtual chess itu ada juga lah ramai cikgu yang call dia tanya kena pakai kamera tak untuk virtual chess. Saya kata tak pakai lah. Okey, dia kata itulah sebab dia melibatkan data, guna data yang banyak cikgu. Jadi semua setuju kan cikgu? Kita gunakan semasa round keempat. Setuju. Okey. Okey, jadi ada dua perkara yang cikgu perlu buat. Pertama, cikgu kena isi form untuk pendaftaran student cikgu. Itu yang pertama. Yang kedua, cikgu kena join team untuk Lichess. Maksudnya ada dua cikgu. Cikgu jangan isi Google form saja. Tapi Lichess cikgu tak join. Maksudnya cikgu kita join Lichess tu untuk kita main cikgu. Google form tu untuk pendaftaran. Dan benda yang kita nak main tu adalah di Lichess. Jadi cikgu nak buat dua perkara. Satu, cikgu isi form. Satu, cikgu isi join team untuk Lichess. Nanti Amin akan bagi link untuk macam mana nak join Lichess tu. Oh, cikgu yang isi tu bukan student tu ke yang Lichess tu? Dia macam ni cikgu. Salah. Dia macam ni cikgu. Tournament kita ni tournament peringkat daerah MSD. Jadi kita ni, dia cakap dia macam ni lah. Kita ni umpama guru ni sebagai pengurus. Ya, tak ada sebab sebelum ni memang dah banyak sekolah saya join yang lain-lain punya international apa semua. So saya nak tahu sebab sebelum ni diorang memang bagi account Lichess kat saya yang diorang memang dah join. So yang okay. Kali ni maksudnya cikgu yang buka kan? Ya cikgu, sebab yang tournament yang anak murid cikgu masuk tu peringkat international, bukannya peringkat MSD cikgu. So ni lain lah. Ya ni biar so, ni peringkat MSD ni. Account lain namanya bukan account yang diorang biasa dah ada tu kan? Memang dah sendiri ada. Okay, account tu cikgu dia mesti ada kod depan, kod sekolah di depan cikgu. So cikgu lah yang buat ni. Okay. Okay, cikgu kena tengok lah. Student cikgu tu, username di chess mereka tu, ada kod tak kat depan? Kod sekolah? Tak ada. Okay, kalau tak ada cikgu kena buka account baru. Okay, kalau dia memang dah guna account tu ada kod sekolah, cikgu sambung saja cikgu. Dan cikgu kena isi. Sebab kita ni, sebab benda ni MSD, jadi cikgu ni dianggap sebagai pengurus sekolah. Jadi, kita kena isi lah cikgu. Kalau cikgu nak serah kat budak tu, saya tak galakkan lah cikgu. Sebab dia mungkin akan berlaku kesilapan-kesalahan. Okay. Lagipun cikgu kena faham lah yang ni peringkat MSSD. Kalau peringkat MSSD tak kira lah main bola ke berkanjang ke badminton ke, memang cikgu tu yang akan isi kan sebagai pengurus. Ada lagi cikgu nak tanya? Cikgu Aida boleh sambung kot? Ada benda-benda apa nak cakap? Cikgu Nurul Aida sebagai timbalan editor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak tambah sikit pasal account Lichess. Kalau boleh, account Lichess yang student pakai tu jangan bagi dia guna untuk training. Sebab sekarang ni Lichess dia sangat strict pada dia punya peraturan lah. So kalau budak buat apa-apa sikit yang violate dia punya peraturan, dia akan ban account tu. Dan kebetulan kalau hari sebelum tu account dia kena ban, esoknya nak main tak boleh dan pihak editor tak boleh nak buat apa lah sebab dah didaftarkan pada account nama sekian kan. Dan lagi satu, bila cikgu dah join team, cikgu kena pastikan pelajar tu dia join tournament ikut dia punya peringkat umur. Maksudnya bawah 12 perempuan, bawah 12 lelaki, sehari sebelum hari kejadian lah 28 bulan tu. Takut nanti pagi tu bila kita nak start tiba-tiba dia tak join lagi, dia tak ada dalam senarai nama player lagi. Jadi kalut lah nanti pairing tak boleh nak keluar pada waktu yang ditetapkan. Jadi Cikgu Aida, sehari sebelum tu kena dia join? Dia dah siap join account yang kita dah daftar tadi tu? Nanti admin akan create tournament tu. Dan kami akan share lah. Maksudnya bila kami share tu boleh terus join lah.
Tunggu je hari kejadian tu. Tapi join saja tanpa tak boleh, dia orang tak boleh siap apa-apa, tak boleh practice. Tak boleh. Dia sebab kita akan letakkan dia punya timeline lah. Hari yang kejadian je baru boleh main. Diorang ni boleh practice guna akaun Lichess yang diorang ada sendiri kan? Kalau dia nak practice guna akaun lain lah, jangan gunanya akaun yang ada kod sekolah tu. Saya takut nanti dia ban. Kadang-kadang budak kan dia main ikut suka dia kan. Takut ban nanti hari dia kejadian tak boleh guna akaun tu. Betul-betul juga dah. Takut masa mereka main tu, mereka berlatih-berlatih tu, mereka masuk ke johanan, sesuatu kejohanan, mereka masuk, mereka keluar. Lichess boleh ban akaun tu. Sebab tu bila nak berlatih, guna akaun lain. Lepas tu Lichess kan ni, dia bukan ban akaun je. Kalau cheating, dia boleh ban sampai IP address. Maksudnya tak boleh guna line telefon tu dah. Kalau nak main juga kena guna line telefon lain. Sampai macam tu Lichess boleh ban. Okey, terima kasih juga Ida. Bagus okay, pengertian tu. Ada lagi tu, dah cakap tu. Ida tu banyak orang lelaki tu. Tak ada, habis dah. Okey, untuk join group nanti pun kita akan share lah bagaimana cara-cara mereka nak join team tu. Tapi kalau yang dah besar tu, mereka dah tahu lah cara dia. Yang tak besar lagi pun kita akan guide lah. Admin akan cuba guide macam mana mereka nak join team masing-masing. Okey, Cikgu Syana. Okey, terima kasih Cikgu Syafo, terima kasih Cikgu Aida. Nanti Cikgu-Cikgu, admin-admin ni akan bagi link features dalam grup kita. Masa tu Cikgu tak payah tunggu lama-lama lah Cikgu. Maksudnya Cikgu join team tu ke? Maksudnya Cikgu tak payah tunggu nak. Maksudnya kita akan tutup link tu pada hari, bukan tutup link, kita akan tutup pendaftaran tu sampai 25-28 ya Cikgu. Lepas tu kita takkan pergi masuk dah lah. Okey, dapat Cikgu? Okey, yeah. Jadi untuk nak bagi anak murid Cikgu ni selamat kan, makna dia akaun yang Cikgu daftar untuk tournament ni Cikgu jangan bagi dia berguna langsung. Kalau nak training, guna akaun lain. Dan benda ni cikgu kena beringat berulang-ulang kali. Sebab kadang-kadang tu pengalaman lah masa virtual chess tu, kita pun terulang lah, terulang-ulang. Tengok-tengok tu main juga. Bila kita tanya sebab apa main nak berlatih. Dua ni kita peringat lagi, main juga. Kadang-kadang kita pun tak faham. Maksud dia, nanti cikgu pesan kat anak murid cikgu, pesan berulang kali, akaun yang cikgu yang daftarkan untuk Lichess kejohanan MSSD, jangan guna untuk latihan. Guna akaun lain. Apa? Buat akaun baru kat mereka, okey, latih lah macam mana pun. Okey, dapat cikgu? Dapat. Kalau kita tak bagi awal, okey je. Tak beritahu dia orang punya akaun tu. Ingatkan sehari sebelum tu je lah. Kalau nak selamat, jangan bagi selamat awal. Jangan bagilah. Itu je lah cikgu lah yang salah kalau bagi. Simpan. Betul. Nanti sebab tu cikgu tu dianggap sebagai pengurus. Kalau kita bagi budak yang register, maksud dia username ada kat depa, password ada kat depa kan. Bila ada ni dia biasa, dia macam mana pun dia nak kodek juga ah. Sama-sama bila kawan dah cucuk, mainlah. Kita bimbang tu lah cikgu, kita bimbang Lichess dia akan ban. Sebab Lichess ni dia akan track record kita sebelum ni. Sebab dia jadi kesian kat student kita lah kan. Okay, ada lagi soalan cikgu pasal peraturan ni? Apa yang cikgu tak, ni cikgu tanya lah cikgu, tak masalah. Boleh tanya. Cikgu Alias nak tanya kah? Cikgu Alias rank latihan apa? Bila nak share tu cikgu, apa tu pendaftaran tu? Tak ada, saya nak tahu butiran apa yang saya perlu minta untuk anak murid saya nak tanya segera. Tadi dia ada contoh saat cikgu Zukairul nama tunjuk tadi tu. Nama penuh dan IC mereka kan, jadi saya boleh je tanya dalam grup sekolah saya terus kat apa? Lepas ni, segera, action segera. Nanti cikgu Zukairul?
Yo. Daripada Google Form tu kalau kami ni cikgu tengok boleh tahu dah apa yang kita nak minta daripada murid kan. Macam IC number dengan nama penuh kan. Maklumat apa nak isi dalam Google Form tu cikgu. Apalah tu. kalau ada share dalam group nanti kami boleh tengok lah. Nanti share tu. Nanti cikgu Zukarul share Google Form dalam group catur. Baik. Okay, maksud dia cikgu kena buat dua perkara lah cikgu nak. Satu Google Form, satu untuk link di chat. Dua perkara yang cikgu kena buat. Waalaikumsalam. Baik. Dan sebelum cikgu isi Google Form tu, cikgu kena buka dulu account di chat. Sebab dalam Google Form tu dia minta username di chat. Habis tu yang pertama sekali ni yang cikgu perlu buat set up dulu LeChess. Aplikasi LeChess ya? Saya tak pernah install sendiri. Mungkin ketua saya buat sebelum ni. Ada tak apa nanti. Biar sebenarnya benda ni saya dah bagi dah kat grup. Tak apa cikgu. Nanti saya bagi lain. Okey. Kami baru masuk. Okey. Tak apa. Nanti saya share lain sekali lagi. Bagi siap link dalam grup tu. Nanti saya buat sekali lagi. Ada lagi cikgu nak tanya? Cikgu nak tambah sikit. Okey. Hari kejadian tu, jadi kita kena ingat kita kena login pada LeChess dan jangan lupa login kepada Google Meet pada round yang keempat. Dan sebelum login kepada Google Meet, cikgu kena pastikanlah pelajar tahu macam mana nak set up kamera. Minta depa buat demo dulu ke sebelum tu sebab nanti selah masa antara yang ketiga dan keempat tu lebih kurang dalam 15 minit je pelajar diminta masuk ke dalam akaun Google Meet ikut kategori dan waktu tu editor akan semak lah kedudukan kamera dengan pelajar tu dan saya takut nanti editor tak sempat nak betulkan untuk semua dan pastikan kedudukan pelajar tu dia mesti nampak kedua-dua tangan dan nampak skrin dia tak boleh kedudukan kamera tu nampak muka pelajar saja. Dia kena nampak skrin, nampak kedua-dua belah tangan. Dan sekitar dia lah lagi angle tu besar lagi bagus. So cikgu kena mungkin boleh train budak dulu untuk pasang kamera tu lah. Tapi kita pun tak ramai. Top 20 je yang kita akan minta mereka on Google Meet. Itu saja. Okay, terima kasih juga Ida di atas penerangan. Ada lagi soalan? Banyak ni nak kena take note. Harap cikgu faham. Kalau tak faham, tanya je terus. Kalau lepas ni tak faham pun boleh tanya dalam group satu tu. Tu nak bang tu. Cikgu lepas ni cikgu setiap kategori dia ada admin cikgu. Bawah 12 cikgu Rizaman, bawah 15 cikgu Nurul Aida, bawah 18 cikgu Syaful Nizam. Nanti saya masukkan dalam grup, saya akan masukkan sekali dengan nombor telefon. Ada apa-apa masalah cikgu, cikgu call ya, cikgu boleh tanya, depa boleh bimbing semua terer semua tu. Cuma cikgu kena buat awal lah cikgu benda-benda ni cikgu. Supaya kita boleh settle awal. Cikgu jangan tunggu last minute. Ya. Last minute kadang-kadang itu pun waktu research chest itu pun saya peninggal. Sebab banyak benda yang kita nak kena buat kan. Nanti cikgu nanti bila keluar saja Google Form untuk pendaftaran, keluar saja link untuk di chest, cikgu terus ya. Masuk itu cikgu join team. Sebab dalam di chest pun cikgu nak buat dua perkara tu, satu cikgu nak join team dan satu lagi cikgu nak join tournament. Tak lama dah sebenarnya 25 hari bulan tu dah boleh tengok-tengok kerap sangatlah grup catur tu kot ada info-info terkini kan. Ya. Yeah. Dan untuk sekolah yang dah masuk waktu virtual class tu saya rasa cikgu-cikgu ni pun dah dapat gambaran dah macam mana nak buat. Cuma yang belum masuk tu lah yang jadi apa cikgu ada masalah cikgu tanya ya. Ada masalah. Ada lagi tak kemusykilan yang nak tanya? Mereka malu nak tanya kat sini. Sekejap lagi mereka tanya lah tu dalam grup ke WhatsApp personal ke kan? Boleh tak masalah. Kalau tanya kat sini dah lebih ni sebab kita ada ramai editor dalam ni.
yang kita boleh tolong jawab. Betul. Okey, untuk borang kita cuma nakkan kategori ya dia. Kemudian nama player atau pemain, umur semasa. Okey, 8 tahun ke, dan juga nama akaun Lichess dia. Itu aja. Sebab kita nak buat untuk data kita. Dan sini ada nama pemain yang kedua. Sama jugalah. Pemain yang ketiga dan pemain yang keempat. Okey, kalau dia ada lebih daripada 4 orang, misalnya ada cikgu hantar 6 orang, cikgu boleh buka Google Form yang baru untuk hantar. Yang saya buat ni setakat 4 orang je lah. Okay. Oh, jadi kalau tak cukup pairing tu tak boleh lah hantar budak tu yang terlebih ni? Katalah. Tak, hantar je. Boleh cikgu, boleh. Cuma hantar lah cikgu, tak masalah. So macam mana dalam satu form ada berapa 4 orang? Buka lagi sekali, buka lagi form yang sekali yang lain pula. Yang lain pula. Jadi saya isi lah dia 3 orang contohnya, katalah 11 okay. tahun ada 3 orang. So isi je 3 orang. Nama pemain yang ketiga. Dekat 3 orang jelah. Semua memang kena ada pair lah kan? Tak apa cikgu. Cikgu tak masalah yang pair tu. Apa editor pairing yang kamu buat? Tapi saya tak faham, dalam satu form ni ada sampai 4 pemain maksimum dalam satu form. Dia macam ni cikgu. Satu form ni kita boleh isi hanya untuk 4 orang peserta. Cikgu dah 3 orang, cikgu isi setakat 3. Okey, kalau cikgu ada peserta cikgu 10 orang, cikgu kena isi 3 kali cikgu. Okey, 4, 4, 2. Okey. Ya kan, dan dia saya yang kena buat pairing tu terkejut saya. Dah, cikgu cuma isi form ni saja cikgu. Dia sambung lah. Okay. Ya. Ganjil atau berkenat tak ada masalah juga. Cikgu kata cikgu dapat peserta cikgu ganjil atau apa. Cikgu hantar lah cikgu. Nanti kita akan tambah dengan suara-suara lain. Isi bagi penuh. Okey. Ya. Sorry, first time ni saya ganti ketua. Saya tak tahu. Tak apa cikgu, tak apa. Tanya lah cikgu. Tak apa lah. Era tahap Olimpik dah. Okey, mungkin orang akan tanya lah, kenapa kita guna isi Google Form? Kenapa kita tak guna Lichess tadi? Sebenarnya cikgu Lichess tadi, dia cuma ada username. Dia tak ada maklumat untuk guru pengiring, dia tak ada maklumat bagaimana sekolah mana, dia nombor telefon kalau ada masalah kan. Jadi Google Form ni lah yang akan membantu kita untuk detect yang username tadi tu. Lepas tu cikgu kena isi form pendaftaran. Supaya kita boleh cari kalau ada apa-apa masalah. Sebab username di Lichess tu dia tak ada apa juga, dia cuma ada username. Kita tak tahu siapa dia, pemilik dia. Jadi dari Google Form ni kita tahu lah kod sekolah dia, sekolah mana dan nama pemain tu. Kita boleh check kat Google Form. Sekolah tu nombor telefon yang kita boleh tahu, kita boleh detect. Cikgu tak isi ni, cikgu isi yang Lichess saja kita tak tahu. Kata nama kan siapa dia cikgu dia. Okay, cikgu. Okay, ada lagi cikgu nak tanya. Cikgu tanya lah cikgu, tak ada masalah. Aku nak tanya nanti kot. Tanya nanti. Okay, kita masuk hal-hal lain lah. Mereka tak buat lagi, lagi mereka buat ada masalah nanti mereka tanya lah no. Dia tu sebab sebelum ni cikgu Farida kita dah main dah dengan Lichess ni masa tu tournament Virtual Chess. Lepas tu dah siapa yang dah pernah masuk itu, maksud dia dah ada pengalaman dah lah tentang ni. Dah pernah masuk tu semua dah tera-tera tahap Olimpik dah ni semua ni. Olimpik lah. Okey, kita masuk hal-hal lain. Jadi cikgu boleh tanyalah dalam ni. Hal lain ni. Cikgu siapa nak tambah ke? Mandoi. Cikgu Aida, ada lagi kot yang nak tambah apa-apa? Tak ada. Kalau ada apa-apa boleh tanya dekat ni lah WhatsApp.
InsyaAllah lah kita bantu apa yang boleh. Okay. Cikgu Zukairul. Ni orang kuat-kuat semua ni. Tak ada. Okay semua. Cikgu lain? Cikgu Alias? Okay, clear. Oh, clear. Cikgu Farida, kau nak bagi sepatah dua kata untuk yang terakhir? Selamat, maju jaya. Itu saja. Okay, terima kasih kepada Cikgu Farida. Saya rasa setakat inilah saja taklimat kejadian catur MSSD Kemabasu, dan saya akan masukkan apa-apa nanti saya akan masukkan link tu, Cikgu Zul akan masuk semua tu, admin akan masukkan link dalam chat. Jika cikgu ada apa-apa permasalahan, cikgu boleh PM ataupun cikgu boleh masukkan dalam grup catur. Itu saja daripada saya dan kita sudahi dengan surah Wa'las. Okey, terima kasih semua. Okey, assalamualaikum. Terima kasih okay, semua. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Terima kasih semua.